Atau tak, tak dengar? Jelas. Alhamdulillah. Baik, insyaAllah. Kita boleh mulakan majlis um, kita. Um, Alhamdulillah. Pertama-tamanya uh, yang dihormati uh, Akhi Syed Fatih kita. Uh, penyampai slot kita untuk kali ni lah Ustaz Yazid uh, yang dikasih sahabat sahibah yang hadir kalian jadi insyaAllah untuk berkati lagi lah kita punya slot uh, yang kedua bagi satu hari bersama suka didik untuk berkati lagi majlis ni kita sama-sama buka dengan umil kitab al-fatihah الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لنا صدرنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه قولنا إن شاء الله شكرا من الله نفعل لكي كتا حدير برسامة untuk sesi kali ini bersama dengan penyampai kita Akhi Syed Fatih yang mana nak yakin semua dah kenal kot ha, Terkenal dia ni <laughs> Jadi insyaAllah ha, apa, ha, um, Sedikit lah pengenalan lah untuk sebelum sebelum kita teruskan Sedikit pengenalan untuk kita punya penyampai kita pada hari ni ha, Mungkin ada yang masih belum tahu kat mana dia belajar, kat mana apa pekerjaan beliau. Jadi insyaAllah nama penuh beliau ialah Syed Ahmad Fatih bin Syed Muhammad Khair. Lahir tu rahsia kot. Nanti kalau dia nak abang dia boleh dia boleh roja sendiri kot. Pendidikan dulu belajar di Seri G, Sekolah Rendah Ibn Kathir di Gombak, kemudian di Matri, Ha, dan kemudian menyambung ke UniKL dan kemudian di Rusia, ha, kemudian di UK ha, berbeberapa ber, berceramok ke seluruh dunia dah Ini kalau kalau kita tengok tempat belajar dia ni So banyaklah pengalaman yang kita boleh ambil. Insyaallah. Ha, jadi pekerjaan pernah bekerja sebagai research assistant di UTM. Ha, Shipping executive, ikon uh, ship marine Pernah jadi tenaga pengajar di sekolah Ibrah uh, Dan data Transform transformation analyst uh, IHS market maritime and trade uh. Jadi um, beliau juga pernah uh, Ada menulis buku lah, uh, penulis buku kalau yang yang anda pernah baca apa berfikir tentang pemikiran tu dan ada lagi buku-buku yang tentang apa berkaitan dengan penyampaian Ustaz Umar bolehlah sama-sama kalau kita tengok tu dan beliau juga ada menulis blog meniti jambatan masa Dan jadi insyaAllah terus sedikit pengenalan dan untuk sedikit pengenalan berkaitan dengan sekolah didik lah ha, khususnya untuk kita punya penyampai kita pada hari ini ha, jadi tentang sekolah didik ni sekolah didik ni ialah um, lepasan khusus yang mana telah melalui kelas turut tadris bersama Ustaz Yazid ha, dan lepasan khusus ni yang dipilih lah ha, dipilih oleh Ustaz untuk menjalankan apa praktikal di lapangan Jalankan amali di lapangan Itu yang macam uh, Mungkin pernah dengar uh, Apa kita ada hantar ke Sabah uh, Banyaknya di Sabah Ada juga di Thailand uh, Dan ada juga di sekolah-sekolah IPS -sekolah uh. Jadi kalau sebelum ni banyaklah nama Macam apa Praktikum dakwah uh, Dan sebagainya lah uh, Tapi sekarang ni kita dah ada branding kita sendiri Iaitu suka didik lah atau panjangnya sekurang lawan pendidikan Jadi insyaAllah uh, Itu saja Sedikit sebanyak uh, berkaitan Dengan pengenalan lah. uh, Jadi insyaAllah tanpa membuang masa lah, Kita teruskan Sahaja pada Kita punya penyampai pada hari ini InsyaAllah Terima kasih InsyaAllah uh, jazakallah khair kepada pada uh, Muhammad Jabil atas pengenalan uh, ringkas berkenaan dengan Ana tadi. Uh, jadi boleh dengar? Jelas, jelas. Jelas, eh. Saya Ana, nak share slide. Tak tahu boleh tak. Hmm. Uh, boleh nampak eh slide eh? Ke tak nampak? Nampak, nampak. Nampak? Okey. Jelas. Okey, uh, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasohbi ajmain. Uh, alhamdulillah pertama dan selama marilah kita merafakkan uh, setinggi-tinggi rasa syukur kita lah kepada Allah Subhanahu taala. kerana dengan izin Allah dapat kita bertemulah uh, pada sesi petang ni uh, untuk uh, sedikit uh, perkongsian lah uh, berkenaan dengan penulisan Uh, dan juga di hujung ni kita insyaAllah akan ada bengkel sikit lah uh, Berkenaan dengan penulisan uh, Jadi Ana mengucapkan uh, berbanyak terima kasih lah kepada penganjur uh, Suka didik kerana menjemput Ana lah uh, Untuk berkongsi uh, pada petang ni uh, Jadi mungkin uh, pengenalan tu Dalam pengenalan tu uh, memang Ana ada belajar dekat uh, Institute of Chartered Shipbroker uh, Institute tu dekat UK lah dia chartered punya institute dekat UK Royal Royal Institute uh, tapi ana tak pernah pergi UK ya ana buat daripada Malaysia sebab uh, uh, sebab uh, dia dia boleh buat long distance learning uh, walaupun dia punya certificate tu daripada UK tapi dia dia ana tak pernah pergi UK ya tapi Rusia tu ana pernah pergi ya okay, insyaallah uh, jadi uh, hari ni ana nak berkongsi sedikit lah um, pasal penulisan Uh, tengok Ustaz Yazid pun ada. Jadi Ustaz Yazid mungkin lebih berpengalaman lah daripada Ana. jadi Ana berkongsi uh, sedikit sajalah apa yang Ana tahu. Mungkin kalau ada Ana ada salah nanti Ustaz Yazid boleh betulkan lah. Okay, jadi um, uh, pada hari ini mungkin Ana uh, sebelum kita pergi ke bengkel nanti Ana akan bercakap sedikit lah berkenaan dengan penulisan ni. Uh, yang pertama berkenaan dengan kenapa kita perlu menulis. Uh, kemudian uh, kita dah tahu kenapa kita nak menulis ni, uh, soalan yang seterusnya adalah nak tulis apa kan, apa yang nak kita tulis dan uh, kalau kita dah tahu dah kita nak tulis apa ni, uh, ada soalan seterusnya iaitu macam mana kita nak menulis uh, jadi uh, kita akan cubalah uh, bersama-sama uh, ber, berbincang lah, uh, kalau ada soalan boleh terus interrupt kan tak perlu apa Uh, tak perlu tunggu hujung lah Kalau tiba-tiba rasa ada yang tak jelas Ketika Ana uh, uh, Apa Bercakap ni ataupun tiba-tiba uh, Ada yang rasa nak tanya soalan uh, Boleh tanya terus je uh, Sekejap kalau tunggu hujung nanti hilang pula soalan tu kan Tiba-tiba terlupa pula Jadi boleh terus tanya je lah kan? uh, Dia kalau lagi interaktif lagi bagus lah kan? uh, Sebab Ana rasa uh, Yang lebih bagusnya adalah Ana menjawab persoalan-persoalan uh, daripada peserta lah daripada Ana sekadar bagi tahu je apa yang Ana nak bagi tahu uh, lebih baik Ana menjawab apa-apa uh, persoalan ataupun apa-apa apa, -apa, uh, uh, apa? Uh, keinginan keinginan yang peserta nak tahu lah kan uh, berbanding daripada Ana sekadar nak bagi tahu je apa yang Ana nak bagi tahu kan jadi boleh bertanya terus lah. Uh, boleh buka mic dan tanya terus je. Okay, jadi kenapa kita uh, perlu menulis kan? Uh, uh, kalau Ali Falsafah Jerman uh, uh, Nietzsche dia kata uh, He who has a why To live Can bear almost anyhow Jadi kalau kita tahu kan, uh, Kenapa kita nak menulis ni Kita boleh lakukannya kan uh, Macam mana Apa pun rintangan yang datang kan uh, Kalau dalam hidup ni kita tahu Tujuan hidup kita ni Jadi datanglah apa pun kan uh, Ujian dan cabarannya Kita boleh melaluinya kan uh, Sebab kita ada tujuan yang jelas uh, Jadi untuk menulis ni uh, Kita kena ada satu tujuan lah Kan kenapa kita nak menulis? Kan kalau tidak nanti uh, kita jadi blurlah. Apa aku nak tulis pun aku tak tahu kan. Jadi a uh, banyaklah kan uh, sebab sebab uh, manusia ni menulis kan. Kan kalau kita baca sejarah penulisan uh, ada ditulis oleh uh, Yuval Noah Harari lah. Ya. Uh, dia kata penulis pertama yang direkodkan dalam sejarah ni adalah uh, nama dia Kushim. Kushim ni seorang accountant lah accountant pada zaman Mesopotamia dulu dia nak apa nak rekodkan apa apa maklumat-maklumat berkenaan dengan percukaian ekonomi dekat Mesopotamia dulu dia kena tulis benda tu lah sebab dia takut dia lupa dan sebagainya jadi dia tinggalkan nama dia Kushim jadi dalam sejarah manusia ni yang pertama orang pertama menulis ni setakat ni lah adalah Kushim lah daripada Mesopotamia Ha, jadi pada peringkat awal tu uh, menulis ni dia merupakan satu cara untuk uh, merekod data lah, ataupun maklumat-maklumat berkenaan dengan apa uh, keadaan ekonomi, cukai dan sebagainya. Dan uh, pada waktu zaman Mesopotamia tu bahasa yang digunakan tu uh, bukan uh, penulisan. Lah. Penulisan yang digunakan tu bukan untuk untuk macam kalau sekarang kita menulis ni boleh boleh buat puisi dan sebagainya kan. Uh, tapi bahasa waktu waktu mula tu adalah lebih kepada untuk menyimpan maklumat je kan ah dia punya perkataan-perkataan tu bukan untuk berpuisi dan sebagainya lah tapi kemudian apabila manusia berkembang dan boleh menulis dengan bahasa apa percakapan dengan penulisan tu dah sampai kepada tahap sama taraf manusia boleh menyampaikan cerita kan melalui penulisan dan merekod sejarah dan peristiwa jadi sejarah dan peristiwa ni kalau kita tengok Uh, kebanyakannya lah yang ditulis adalah uh, sejarah Raja-Raja kan uh, Sejarah Panglima dan sebagainya Tapi jarang kita membaca sejarah-sejarah orang-orang yang kecil kan uh, Mungkin cikgu pada zaman dahulu dekat apa uh, Dekat uh, Mesir dan sebagainya Kita tak tahu cerita dia kan walaupun mereka mungkin wujud kan uh, Sebab kita tahu kan kalau dia, dia orang ni tak wujud macam mana Adanya orang yang terpelajar pada zaman dahulu kan Mesti ada seorang yang mengajar dia kan jadi mesti ada cikgu dulu kan tapi sebab uh, peristiwa dan sejarah, sejarah tu tak ditulis jadi kita tak tahu uh, begitulah uh, sepatutnya kita ni walaupun kita ni bukanlah seorang pun pemimpin yang besar ke ataupun panglima perang dan sebagainya tapi kalau kita merekod uh, cerita dan sejarah kita ni uh, kita boleh di, di, uh, apa kewujudan kita ni boleh dibaca lah oleh generasi seterusnya kan mungkin uh, mungkin orang lain tak kenal kita tapi anak-anak cucu kita kita dia curious nak tahu kan Oh, dulu mak bapak aku ni buat apa kat Sabah kan? Ataupun dulu nenek-nenek atuk aku ni pernah pergi Sabah. Kan? Dia tak tahu pun, kan? Pernah menjadi pendidik dan sebagainya. Pernah travel kat kampung hulu-hulu mana. Sebab benda tu tak ada rekod kan? Tak disejarah kan? Jadi, ini juga sebab mengapa kita kena menulis lah. Kan? Supaya generasi akan datang ni boleh, boleh membaca lah kisah-kisah. Dia tahu kan? sejarah susu galuh nenek-nenek dia dulu ni buat apa kan. Kita mungkin rasa oh aku tak jadi nenek lagi kan. Nah, tapi bila kita dah sampai level nenek tu nanti mungkin kita dah tak ada tenaga kan. Tak ada masa dah, dah sakit dan sebagainya dah tak larang nak tulis kan. Jadi uh, selagi kita ada peluang ni kita kena menulis lah kan. Apa-apa uh, peristiwa sejarah tentang hidup kita ni. Uh, supaya sekurang-kurangnya mungkin lah kalau tak dibaca pun oleh masyarakat yang lebih luas. Uh, dia sekurang-kurangnya boleh dibaca oleh anak cucu kita sendirilah. Kan? Dan ada juga lah uh, apa sebab lain adalah untuk menyebarkan idea dan fahaman kan uh, kalau kita tengok zaman dulu ni uh, memang penulisan ni memang memainkan uh, apa peranan yang penting lah, kan uh, kalau kita tengok dalam revolusi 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 Rusia ke revolusi Perancis ke memang waktu tu dia seludup uh, pamplet pamphlet kecil untuk disebarkan kepada orang-orang yang kat kilang dan sebagainya untuk sampaikan maklumat idea-idea uh, terkini kan uh, mungkin ada orang bagi syarahan dekat Uh, syarah revolusi kat satu tempat. Ha, kemudian ada orang yang mencatat, kan, mencatat uh, dalam pamplet-pamplet kecil kemudian disebarkan. Kan. Ha, jadi penulisan ni juga dia menyebarkan idea dan kefahaman. Begitu juga dalam tradisi uh, ilmu Islam jugalah. Dan kita ada pelbagai kitab-kitab uh, ada yang uh, sampai kepada kita, ada yang uh, apa, hilang dalam sejarah lah. Dan ada juga kitab-kitab yang pernah ditulis tapi tak berjaya Uh, sampai kepada kita ha, Tapi kita tahu berkenaan dengan kewujudan kitab tu sebab Mungkin kitab lain ada mention pasal kitab tu kan oh, Kita tahu Oh, Tapi bila kita cari tak ada kitab tu kan Jadi uh, Itu adalah salah satu jugalah sebab kan, Kenapa manusia menulis Dan kita ni pun sendiri uh, Sebagai orang yang faham Islam dan sebagainya uh, Kita idea, ada idea kita kan Kita ada kefahaman kita ha, Tapi kalau kita tak menulis uh, Dia tak tersebar kan ha, Dia kita je lah fahaman Dan kalau kita tengok hari ni Uh, medium penulisan tu dia dah uh, semakin membesarlah bukan sekadar menulis secara fizikal buku, pamphlet dan sebagainya. Uh, tapi boleh ditulis uh, dengan lebih macam apa? Uh, cepat kan. Uh, kita tulis uh, 15 minit dah boleh terbitkan kan di dekat Facebook ke dekat Twitter ke dekat blog dan sebagainya. Uh, jadi dia lagi cepat uh, untuk kita menyebarkan idea dan kefahaman. Uh, ada juga orang yang menulis uh, untuk terapi diri kan. Uh, dan Sebenarnya menulis untuk terapi diri ni adalah salah satu benda yang bagus juga kan. Ana sendiri kalau bila mana Ana rasa sedih ke, marah ke, dia itu waktu-waktu yang sangat subur lah untuk menulis. Tengah-tengah kan? marah tu memang idea tu <laughs> masuk berganda-ganda kan. Tapi mungkin kalau tengah marah tu kita kena, tak apa, tulis dulu sampai hilang marah. Ha, lepas dah hilang marah tu baru kita baca balik sebelum kita terbitkan kan. Takut-takut kalau kita terbitkan tu benda-benda yang tak sesuai sebab dia tulis pada waktu marah. Ha. Dan ada juga orang yang menulis ha, sebab minat kan dan hobi kan. Ada orang dia memang, memang minat menulis kan. Ha, kalau tak tulis ni dia rasa if ada something yang tak kena kan dalam hidup dia ni kan. Jadi malam-malam memang dia duduk seorang-seorang, minum kopi ha, dan dia menulis. Dan ada juga orang menulis ha, sebagai kerjaya lah. Ha, ni mungkin kalau dekat Malaysia ni susah sikit nak menulis sebab, uh, kerjaya ni yang pertamanya sebab uh, kita punya uh, size market kita taklah besar sangat kan Malaysia ni ada dalam 30 30 juta orang je uh, dan dalam 30 juta tu pun mungkin tak ramai yang membaca kan jadi uh, untuk menjadikan penulis sebagai kerjaya ni uh, bukanlah mustahil uh, tapi dia susah sikit lah dekat Malaysia ni tapi boleh dan kalau kita mungkin boleh menulis dalam bahasa Inggeris dan sebagainya dia menjadi penulisan yang internasional dia boleh mungkin menjadi kita ada market yang lagi besar dan apa kita boleh menjadikan penulis ni sebagai kerjaya jugalah dan ada juga yang menulis kadang nak mengisi masa lapang kan masa bosan tak ada apa nak buat dia tulis something dekat media sosial jadi ada sebab banyak manusia menulis dan semua ni tak salah kan kita boleh pilih Ha, salah satu ni mana yang kita rasa sebab kenapa kita nak tulis kan ha, sekadar kita nak menyimpan data ke atau kita nak sampaikan satu cerita ke atau kita nak rekodkan sejarah hidup kita ke ha, kita nak menyebarkan idea kita ke fikrah kita ke fahaman ha, sekadar terapi diri ha, semuanya tak salah tak ada yang tak ada yang berdosa lah dalam <guluh> dalam ni kita boleh, boleh boleh pilih mana mana yang kita rasakan uh, Sebab kan kenapa kita nak menulis uh, jadi uh, ada dua lah sayap ilmu ilmu kan Yang pertama adalah membulik, menulis dan membaca kan Ini cara ilmu tersebar lah kan Mesti ada orang yang menulis dan mesti ada orang yang membaca Sebab itulah kalau kita di sekolah-sekolah pun Memang buku ni menjadi benda yang kata apa? Essential lah memang kena ada kan Tak ada sekolah yang datang guna buku kan semua sekolah ada guna buku Ha, jadi untuk adanya satu buku tu kena ada orang yang menulis lah. Kan? Dan buku tu kalau ada orang yang tulis tak ada orang membaca jadi ilmu pun tak tersebar. Jadi dua-dua ni diperlukan lah untuk sesuatu ilmu tu tersebar. Adanya orang yang menulis dan adanya orang yang membaca. Ha, jadi sebenarnya dua sayap ilmu ni adalah buku yang anak-anak tulis dan anda bagi kat penerbit lah. Ha, jadi <laughs> a, sebahagian daripada presentation anak ni, anak sedut daripada buku tu lah. Ha, jadi suka didik ni dia apa? Ha, dapat apa? Eksklusif ya, lah. maksudnya <laughs> ha, apa idea-idea nak tu Ana masukkan sedikit lah dalam uh, presentation ni kan. Jadi nanti kalau buku tu dah keluar tak payah beli pun tak apa lah. Dah tahu lah apa yang dia dalam tu. <laughs> ha, jadi uh, anda pernah dengar lah uh, apa, uh, Dr. Akram ada pernah bagi penyampaian kat Masdar tu uh, berkenaan dengan ayat Quran yang pertama kan. Uh, iaitu dalam surah Al-Alaq, Iqra' bismi rabbi kal khalaq Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ha, jadi dalam ayat ni Allah suruh uh, kita ni untuk membaca kan. Dan uh, menurut Dr. Akram, Dr. Akram kata tak ada khilaf kan berkenaan dengan penurunan ayat yang pertama ni. Ha, semua ulama unanimously lah uh, accept that uh, surah al-alaq ni merupakan ayat yang pertamalah kan. Tapi ayat yang terakhir tu ada khilaf kan ada sebagai ulama kata apa yang al yauma tulakum dinukum kan. ha, tapi ada ulama kata bukan ayat tu ada ayat yang lain kan ha, jadi ada khilaf dalam penurunan ayat yang terakhir tapi dalam uh, ayat yang pertama ni tak ada khilaf kan memang ulama bersetuju uh, uh, memang ayat yang pertama adalah dalam surah al alaq lah. ha jadi uh, dia punya dasar uh, kepada uh, ilmu dalam Islam ni dia memang betul-betul solid lah, kan memang uh, Islam ni daripada awal lagi dia menekankan perlunya kita membaca kan. Jadi kita nak baca apa kan? Kalau tak ada orang yang menulis kan. kan. Ha uh, jadi perlulah pada kita untuk menulis, lah, kan. Dan menulis sebab uh, kalau kita tak tulis orang lain yang akan tulis, lah dan idea orang lain, kefahaman orang lain, fikrah orang lain lah, yang akan tersebar kan. kan? Uh, fikrah kita tak tak terkeluar, kan? dia tersimpan dalam kalangan kita saja dalam program-program kita saja. Ha jadi sebab tu Uh, kita kena keluar dan menulis. Uh, jadi dalam Islam ni dia tak miskin lah. Uh, tradisi ilmu dalam Islam ni tak miskin uh, dengan penulisan. Uh, malah sebenarnya uh, kalau kita baca sejarah-sejarah uh, waktu orang Eropah, waktu ada dia zaman gelap kan. Uh, terutamanya waktu uh, gereja berkuasa tu dia memang dia bakar buku-buku buku-buku apa kaum-kaum lama pagan. pagan ni maksudnya orang yang sebelum datang agama Samawi ni dia bakar kan. Maksudnya ni maksudnya benda-benda yang khurafat dan sebagainya dia kata kan. jadi sejarah-sejarah Greek kuno apa semua waktu zaman gelap tu dia tak diambil. tapi apa ulama Islam ni dia berbeza sikit. pada waktu zaman tu walaupun di Eropah dia apa tak menghargai buku-buku tu ulama Islam yang ambil buku-buku daripada apa tamadun Rom terutamanya waktu zaman Abasyah lah memang aktif waktu tu orang Islam ni ditranslate ah buku-buku Rom, buku-buku Parsi, buku-buku Yunani ni ditranslate ke dalam bahasa Arab Jadi kemudian bila Eropah beralih kepada zaman yang tercerah sikit zaman Renaissance diambil daripada sumber Islam maksudnya Uh, Eropah ni dia tak ambil terus daripada Greek. Dia ambil yang telah ditranslate oleh orang Islam. Ha jadi sebenarnya orang Islam ni yang menyelamatkan uh, apa khazanah ilmu dulu ni untuk disampaikan kepada Eropah. Jadi dia orang Eropah ni dia tak ambil directly itu uh, Roman ataupun Greek. Tapi apa yang telah diselamatkan oleh ilmu-ilmu uh, Islam ni dia orang translate dalam bahasa Arab uh, dan kemudian baru masuk ke dalam Eropah kan jadi memang uh, bila orang uh, orang Islam ni dia translate idea-idea daripada Rom, uh, Yunani uh, dan Parsi, dia bukan sekadar uh, orang uh, apa uh, sekadar translate dan accept SED sahaja maksudnya dia terjemah kemudian dia terima 100% tak kan. Uh, ulama-ulama Islam ni dia menul dia dia menterjemah, membaca kemudian dia mengharmonikan ilmu-ilmu kan, yang dia dapat tu dengan asas-asas Islam kan. Jadi benda ni lah sebenarnya yang mengembangkan ilmu manusia kan. Manusia ni dia sentiasa memerlukan benda-benda baru kan. Bila berlalunya zaman ada teknologi baru, ada peristiwa baru, ada sudut pandang baru. Jadi perlu juga ada dalam masyarakat Islam ni penulis baru lah. Penulis yang nak menafsirkan apa Peristiwa dan apa yang berlaku pada zaman dia tu untuk masyarakat dia kan. Jadi kita ni sebenarnya perlu menyambung ha, tradisi ilmu Islam yang panjang tu. Uh, menyambung tugas mereka lah kan. Ha, tak boleh kita sekadar syok uh, baca. Oh tengok dulu ilmuwan cendekiawan Islam ni. Tapi kita pun tak buat apa-apa kan. Kita just syok baca je kan. Uh, tapi hendaklah kita ni uh, sambut tugas tu uh, untuk sampaikan uh, pula apa kita punya pemikiran baru apa. Uh, tafsiran baru kita ni kepada generasi yang akan datang uh, Benda ni lah yang uh, Dibuat oleh Ulama-ulama uh, Islam lah And Kalau tengok uh, ada satu buku yang ditulis oleh uh, uh, Abu Hassan Ali Nadui uh, Berkenaan dengan Mujadid Islam kan uh, uh, Dia ni lah Dia tulis sejarah macam mana daripada satu generasi ke satu generasi tu, generasi tu Ada satu Uh, figure yang menjadi mujadid lah, yang memperbaharui kan keilmuan Islam tu uh, apa semangat keislaman Islam tu dalam setiap zaman dia sesuai dengan setiap zaman dia ha, contoh salah satu yang disebut adalah uh, Maulana Jalaluddin uh, Rumi kan uh, dia yang disebut dalam uh, oleh Abu, uh, Abu Hassan Ali Nadwi dia kata waktu zaman Rumi ni uh, banyak golongan-golongan uh, Orang-orang Islam ni dia terpengaruh dengan logik dan juga falsafah Yunani kan ha, Jadi bila Rumi datang ni Rumi dia terangkan balik ha, Dia terangkan balik aa, keperluan kepada aa, spiritual ni kan ha, Supaya dia nak bawa balik umat Islam tu aa, Ke arah aa, yang jalan yang sebenar lah kan Bukan sekadar logik aa, dan falsafah saja. kan Hanyut dengan benda-benda yang macam tu je kan ha, Jadi setiap zaman tu dia ada mujadid dia kan ha, Jadi zaman kita ni memerlukan kita lah <laughs> untuk menjadi mujadid yang barulah. Ah dan kita ni sebenarnya ada extra layer lah. kan. iaitu kita bukan sekadar orang Islam tapi kita ada fikrah kan. Bila kita kata kita ada fikrah ni kita ada sesuatu yang kita nak sampaikan kepada masyarakat kan iaitu kita hendaklah berdakwah kan. Ah setiap daripada kita ni faham bahawa kita ni perlu berdakwah kan. tapi macam mana kita nak berdakwah kan salah satunya adalah dari sudut lah kan bila kita menulis ni tak semestinya kita perlu menulis macam Syed Kutub ataupun Hassan al-Banna memang pekat dengan fikrah Islam kan dan kita suruh orang baca kan mungkin dia orang tak nak baca kan tapi mungkin kita boleh tulis benda-benda yang umum tapi dia menarik orang dengan penulisan kita kan bila dia menarik dengan penulisan kita ni kemudian kita boleh selit-selitkan dengan Fikrah-fikrah Islam kan Jadi kita boleh Penulisan ni dia boleh membuatkan kita Untuk menyampaikan dakwah ni uh, Dengan lebih orang kata apa uh, Dengan lebih lembut lah ha, Maksudnya dengan lebih lembut Kalau uh, apa? Abu Hassan Ali Nadwi tu dia tulis Rumi ni dia menerangkan masalah Zaman dia tu kepada dia punya masyarakat uh, Sehingga maksudnya Masyarakat tu bila dia baca buku dia tu uh, Masnawi tu Uh, dia orang tak rasa macam Rumi ni nak berdebat dengan dia kan tapi seolah-olah dia orang dapat uh, apa jawapan tu tanpa perlu melalui fasa perdebatan tu kan. dia dia dapat baca bila dia baca tulisan Rumi ni oh dia dah faham dah dia punya apa jawapan apa yang dicari tu kan tanpa dia apa menerangkan dengan tegas ataupun berhujah dengan apa uh, akademik dengan apa dengan tegas dan sebagainya kan jadi uh, begitu juga ah kita ni sebenarnya Bukanlah kita nak menulis betul-betul uh, apa uh, 100% apa yang kita tulis ni dak dakwah dan apa fikrah aja dekat Facebook kita penuh kan Mungkin orang pun tak baca kan ha, tapi kita hendaklah pandai lah ya. macam mana kita nak selitkan kan macam mana kita nak guna ruang-ruang yang ada masalah-masalah yang ada kita boleh selitkan apa ha, pemikiran-pemikiran Islam dalam tu supaya masyarakat ni dia dapat dalam uh, masa yang sama dia tak rasa macam dia dipaksa untuk terima maksud ha. maksudnya dia baca Uh, tapi dia boleh dapat idea tu dalam masa dalam masa yang sama dia tak sedar sebenarnya oh dia dapat kefahaman Islam daripada penulisan-tulisan kita kan uh, jadi ini sebenarnya uh, tugas uh, penulis Islam baru lah uh, jadi tak cukup kita hanya mengulang-ulang baca teks-teks lama hendaklah kita pandai ambil idea-idea tu dan kita olah contoh-contoh baru kan idea-idea uh, baru uh, untuk menarik masyarakat kita sebab masyarakat kita adalah masyarakat yang baru kan Ha, masyarakat Islam yang baru kan tak sama Dia punya suasana latar-suasana latar zaman dia Dengan masyarakat zaman dahulu Jadi perlu akan Apa? A, pembaharuan lah Dalam penulisan kita juga ha, ni soalan yang Biasa lah ha, kalau ana nak Saya <tongan> orang-orang muda kan Kalau aku tulis pun ada orang baca ke kan ha, Aku ni dah tak terkenal kan Tak ada siapa yang nak baca kan Paling tidak pun ada lah 200 friend Kat Facebook aku je yang baca Ha, jadi, ada orang nak baca kan? Ha, mungkin contoh sikit lah kan. Ha, uh, berkenaan dengan analis Frank kan. Analis Frank ni dia uh, gadis di, Jerm, di um, Belgium. Belgium kan ada tak silap. Uh, dia dia waktu zaman Nazi lah. Kan? Uh, waktu zaman Nazi ni dia berbangsa Yahudi. Uh, waktu zaman Nazi ni orang Yahudi ni memang kena ni lah. Kena tangkap, kena bunuh dan sebagainya. Dan dia dan keluarga dia. Uh, keluarga dia ni orang perniagaan lah. Jadi dia ada apa? Ada kabel sikit lah. Ada kabel dengan kawan-kawan dia. Jadi kawan-kawan dia setuju untuk sorok uh, keluarga dia ni dekat dalam satu bangunan dekat tingkat atas kan. Ha, uh, jadi dia menyorok lah waktu zaman Nazi tu. Dan uh, ayah dia auto bagi dia satu diary. Dan dia tulis lah diary dia. dia dan tulisan uh, analis Frank ni dia tulis benda-benda biasa je. Ha, dia tulis, hari ni aku bergaduh dengan mak kan Waktu tengah potong kentang Tiba-tiba dia orang ni bersembang pasal politik Maksudnya dia menulis waktu umur 13 tahun 13 tahun ni waktu uh, Kita form 1 lah uh. Form 1 uh. Maksudnya uh, Dia penulis yang berumur form 1 lah uh. Dia menulis lah uh. Setiap hari dia buat apa kan Potong kentang, gaduh dengan mak dia kan uh, Apa yang dia buat Apa yang ada kan dia waktu tu dia tak boleh tengok langit pun tak boleh. Dia duduk dalam rumah je selama beberapa tahun kan. kemudian tapi lepas tu dia dijumpai lah oleh orang Jerman dan dihantar ke camp dan kemudian dia mati kat camp lah. tapi kemudian habis perang tu, ayah dia dapat balik diary dia tu. kemudian ayah dia yang terbit kan selepas dia mati kan. walaupun dia ni tulis pasal benda-benda biasa kan kan pasal tulis kentang kan siapa siapa nak baca pasal potong kentang kan <tosan> tapi dia dibaca sehingga hari ni ah diary anie analyst frank ni dia terjemah sampai ke 70 bahasa memang terkenal lah sampai dekat Netherlands tu ada uh, apa rumah tempat dia menyorok tu jadi muzium dan sebagainya kan jadi apa yang kita rasa tak signifikan hari ni kan kita rasa ah, apa benda lah aku pergi kat kampung kat sabah ni siapa nak baca kan Ha, mungkin kita rasa macam tu, oh tak penting kan. Tapi mungkin zaman hadapan, kampung tu pun dah tak ada kan. Ha, mungkin kat situ dah jadi bandar dan sebagainya, ada LRT, ada kereta terbang dan sebagainya. Orang tak tahu pun ada kampung kat situ. Ha, jadi, kalau kita pernah tulis, oh, kita, oh sebenarnya dekat stesen kereta terbang ni dulu ada kampung. Pernah ada orang datang, suka didik datang. Jadi dia akan menjadi sejarah mungkin apa 50, 100 tahun lagi dia akan jadi sejarah. Ha. Ha, dan kita rasa tak penting kan. Ha, tapi orang pada zaman yang akan datang dia, dia mencari kan Ada tak orang tulis pasal ni? Ada tak? Ha, kalau kita tulis ada lah kan ha, Kalau kita tak tulis tak ada lah kan ha, Jadi apa yang kita rasa tak signifikan hari ni kan ha, Contoh kita tulis pasal kita makan apa ha, Kita pergi makan kat kedai mamak kan ha, Kita tanya apa benda kan tulis pasal makan kat kedai mamak Mungkin ha, 100 tahun lagi orang dah tak makan kat kedai mamak ha. Kedai mamak pun dah pupus dan sebagainya Tapi dia jadi sebahagian daripada sejarah ha. Orang boleh fikir oh dulu ada kedai mamak dan sebagainya Jadi apa yang kita rasa rasa tak signifikan lah, rasa macam tak ada apa kan tapi uh, pada waktu hadapan adalah satu yang uh, signifikan lah uh, jadi dia boleh menjadi satu sejarah yang berharga untuk generasi akan datang tapi syarat dia kita kena tulis lah uh, kalau kita tak tulis kita peram je Dan bila, dia mat, uh, bila kita mati penulisan tu pun mati dengan kita jadi tak dapat lah benda tu diambil pelajaran oleh generasi akan datang Oh ya, nah, Uh, kalau tiba, tiba nak cakap lebih masa bagi tahu lah. Eh ni baru slide ke berapa ni? Okay jadi kita kena bagi peluang lah ha, kepada dunia untuk membaca kan kisah kita kan. Ha, orang nak baca ke tak nak baca itu itu cerita yang kedua kan. Yang penting kita tuliskan penulisan kita, cerita kita, kisah kita dan kita terbitkan dan biar generasi yang akan datang uh, untuk uh, apa? Menentukan kan sama ada benda tu penting atau tidak kan. Tugas kita pada zaman kini Waktu kini, waktu kita hidup ni adalah Kita tuliskan cerita-cerita Kisah kita, peristiwa kita uh, Biar uh, Generasi yang akan datang yang menjadi Juri ataupun hakim lah. uh, Dia orang nak baca ke tak nak baca uh, Itu dia orang punya urusan Urusan kita adalah uh, kita menulis uh, Jadi kalau kita tak menulis uh, Orang lain lah akan menulis lah Uh, jadi banyak lah buku-buku. Uh, buku Fatah Amin apa kan. Uh, jadi kadang-kadang uh, anak -kadang, uh, tengok lah kita, kita macam selalu complain Oh apa ni tulis buku. Ini bukan buku kan. Ini koleksi gambar selfie. Kan? Apa tak berkualiti dan sebagainya. Uh, jadi kita kritik tapi uh, apa yang kita bagi kepada masyarakat kan. Maksudnya kita boleh kritik. Tak salah lah kritik tu betul lah kan. Uh, kita nak dalam masyarakat kita ni ada satu uh, bahan bacaan yang berkualiti kan. Tapi kalau tak ada siapa yang nak ambil tugas tu untuk bagi bahan yang berkualiti dalam masyarakat, kita tak boleh salahkan masyarakat lah. Sebab itu je yang dia ada kan. Kita tak kita tak tulis kan. Jadi, kalau kita tak tulis, orang lain akan tulis lah. Dan orang lain ni dia tulis suka hati dia lah kan. Nak tulis apa kan. Itu buku dia kan. Jadi kita tak boleh nak, tak boleh kita nak pergi rampas buku dia kat kedai buku dan sebagainya. Tak, tak boleh kan. Jadi apa yang kita boleh adalah kita tulis buku untuk bagi alternatif kepada masyarakat lah. Ha, jadi inilah maksudnya ha, tugas kita. Itu kita beri alternatif kepada masyarakat ni untuk membaca bahan-bahan pemikiran-pemikiran kita yang kita rasa lebih berkualiti kan daripada penulisan-penulisan ada. Tak cukup sekadar kita mengkritik. Oh, apa lah dia ni baca benda buku-buku macam ni kan. Ha, tapi kita bagi kan ha, alternatif kepada mereka buku-buku ha, kita kan yang ha, yang lebih ha, apa berkualiti, yang lebih berisi kan. Ha, ini adalah uh, salah satulah cara untuk kita berdakwah. Bukanlah masukan penulisan ni satu-satunya cara dakwah. Banyak lagi cara berdakwah kan. Dakwah fadiah kita jumpa, bagi pergi maka, apa belanja makanan dan sebagainya. tapi penulisan ni adalah uh, salah satulah uh, daripada cara kita nak berdakwah kepada masyarakat ni kan. Dan mungkin kita boleh berdakwah dengan orang yang kita pun tak pernah jumpa kan. Dan kita tak pernah tahu kan. Orang-orang ni akan baca buku kita kan. ah uh, ini yang ah uh, ni yang ada sebut Jadi kan maksudnya kita boleh tulis berkenaan dengan perkara umum dalam penulisan kita kemudian kita selitkan sedikit kan kefahaman Islam kan supaya orang rasa tak rasa macam oh dia ni nak berbau hak aku lah, ni kan uh, dia tak rasa macam tu kan tapi bila dia baca tu dia terima secara tidak sedaran kan kefahaman Islam tu baik uh, sampai pukul apa eh lah? pusing Allah kalau kalau dia tengok te tu sampai 3.5. Tapi boleh lah lajak lagi. Oh 3.5 tu maksudnya uh, belum bengkel kan? ha, Tiga tiga 3.5 tu rehat. Okey okey. Uh, lepas, lepas rehat tu baru bengkel. Okey okey. Okay. Ada masa lagi ah. Okey, terima kasih, terima kasih. Ah uh, kemudian okey, jadi uh, apa yang kita nak tulis kan? Uh, jadi a uh, Huxley kata apa, apa apa benda yang terjadi dalam kehidupan kita ni semuanya signifikan. Maksudnya tak ada benda yang tak signifikan. Dan kalau kita sebagai orang Islam ni kita yakin kan bahawa apa saja yang terjadi dalam hidup kita ni Allah dah takdirkan kan. Ha, maksudnya dah ditulis oleh Allah SWT. Jadi mesti ada pengajaran apa saja yang berlaku dalam kehidupan kita ni. Ha, jadi uh, kita boleh tulis kan. Kalau tak ada idea berkenaan dengan benda-benda lain kita boleh tulis pasal apa yang terjadi pada diri kita, peristiwa-peristiwa yang terjadi pada diri kita. Semuanya ada kan ibrah-ibrah yang boleh kita keluarkan kan untuk untuk masyarakat jadi uh, tak ada apa orang kata apa uh, tak ada batasanlah kan apa yang kita nak tulis kan uh, kita punya imaginasi je yang mem mem membataskan apa yang kita nak tulis ha uh, jadi kita boleh tulis pasal apa saja kan uh, pasal pengalaman kita belajar uh, pasal pengalaman kita mengajar kan pasal pengalaman kita diajar kan pasal pengalaman kita uh, macam macam lah, kan travel ke pengalaman kita Membaca buku ke Pengalaman kita Berjumpa dengan orang Pengalaman kita Pergi ke tempat lain Dan sebagainya ha, Jadi semua benda tu Boleh kita tulis kan Tak ada benda tu fiction, non fiction Semuanya <coughs> Kita boleh tulis lah ha, Ni mungkin kisah peribadi Anak lah ha. ha, Tadi apa ha, Jabil ada sebut Pasal blog kan Jadi blog ni uh, <coughs> Anak dah tulis lama kan 18 tahun lalu kan Waktu anak uh, Zaman dulu tu waktu tu uh, zaman mungkin Facebook dah ada kot tapi dia Facebook belum belum mainstream macam hari ni lah. Ha, waktu tu zaman tu memang blog ni terkenal lah kat Malaysia dan di dunia ni semua orang cakap pasal blog kan. Uh, pada waktu tu Ana pun sendiri pun tak tahu kan blog ni benda kan. Uh, then kalau tengok kat blog Ana ni, ni, ni posting pertama Ana lah. Alumni sekolah rendah ni, terima <laughs> Ana pun tak tahu sebenarnya blog ni untuk apa. Ana main tulis je kan. Waktu ni anak umur berapa eh? 2008, umur 18 tahun. Ha, jadi umur 18 tahun. Ha, tak tahu apa benda yang anak tulis mana pun tak tahu. <laughs> jadi uh, anak sebenarnya mula, mula tak ada blog pun. Kan? Uh, tapi bila anak tengok apa ni adik anak, adik anak dia ada blog. Jadi anak, ish, adik aku pun ada blog kan. Aku sepatutnya lagi power daripada adik aku. Uh, jadi anak pun buatlah blog kan sebab adik anak ada blog. Uh, jadi waktu tu lah. Ana mulalah lah Mula nulis Tapi Kalau baca yang mula-mula tu memang Penulisan zaman-zaman dahulu lah Tak matang lah Ana baca mana gelap lah nah, Tapi Ana tak pernah padam lah Biar je kan Biarlah itu maksudnya apa Bila kita tengok balik Oh macam ni dulu aku start menulis kan Itu apa Kita boleh tengok lah uh, Evolusi penulisan kita kan Dulu pemikiran kita macam mana Macam mana pemikiran kita berkembang Walaupun mungkin Kelakar sikit Tapi Ana sana biarlah kan. Uh, untuk sekadar apa? Ah uh, nak nak tengok balik kan uh, apa perkembangan diri kan. Uh, tapi blog zaman-zaman kawan-kawan ana semua dah delete dah banyak blog dia orang. kawan-kawan uh, yang dulu aktif blog dan uh, sebagainya dia orang kebanyakannya dah delete tapi ana tak delete dah. dan uh, ada orang ke nak baca blog ni, kan? Ana pun dulu rasa ish apa benda aku tulis ni ada orang baca kan? Uh, tapi ada orang baca. <laughs> Anda pernah jumpa satu blog orang tu dia kata, oh bagus lah blog Syed Mak Fatih ni kan. Ha, dia tulis macam orang sastra. Tapi dia bukan budak sastra. Maksudnya bukan nak puji diri sendiri lah. Kan, ni orang, lain yang puji kan. Jadi bukan puji diri sendiri kan. lah. <laughs> Jadi maksudnya kita pun ada punya kan orang baca blog ni kan. Ya, kalau tengok tu ha, ada Hilal Ashraf pun ada komen. Cerpin saya bertajuk matahari telah keluar. Jemput ke blog baca dan komen. <laughs> Jadi memang pelik eh dunia Uh, sebenarnya walaupun kita rasa macam ah, Ada orang ke nak baca kan blog ni uh, Jadi sebenarnya ada kan Dunia ni lebih pelik daripada apa yang kita sangkakan lah. uh, Kalau kita rasa penulisan kita tak best dan sebagainya Sebenarnya ada ke orang yang baca Ada orang orang rasa best uh, Jadi uh, Jangan Jangan berputus asa sebelum bermula lah kan? uh, Jangan down sebelum up uh, Maksudnya Kena try dulu kan Try dulu terbitkan uh, Dan kita pun tak tahu kan Ha, ada sebenarnya orang yang baca kan. Ah ha, dan kemudian lepas tu baru ada macam dah besar sikit dah matang sikit kan. Uh, baru mula anda rasa uh, apa yang anda dapat dalam dakwah dan tarbiyah ni benda yang berharga lah bagi anda lah kan. Anda rasa best ni sebenarnya kan benda ni kan. Tapi kalau aku tak tulis ni takut aku lupa pula nanti kan. Ha, jadi itu sebenarnya yang mula-mula Anak menulis lah. Kan? Kalau baca buku Ana yang apa, Jabir cakap tadi berfikir tentang pemikiran tu, kalau ba banyak baca bab-bab awal tu, adalah bab-bab pergi program kan, apa pengalaman, apa yang Ana rasa kan, apa ada apa, interaksi dengan sahabat-sahabat, sahibah dan sebagainya. Jadi, benda, -benda tu lah pengalaman, uh, apa, uh, pengalaman pergi program lah orang kata kan, pengalaman pergi program, pengalaman tarbiah dan sebagainya. Uh, itulah yang sebenarnya yang mula-mula lah, -mula, Ana rasa Ana tulis kan. Tapi bila sebab Ana tulis buku tu lama juga uh, dalam 5 tahun, 4 5 tahun juga kan. Jadi bila bila lama tu pemikiran kita ni dia tak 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 sama, dia berubah kan. Uh, bila uh, lama, makin lama tu Ana pun ada baca-baca buku dan sebagainya. Jadi banyak benda-benda lain, idea-idea lain yang masuk dalam buku, dalam kepala tu jadi Ana masukkan sekali kan. Jadi buku tu dia bercampur baur lah. Kan. Daripada pengalaman tarbiah, perkongsian berkenaan dengan buku, artikel blog dan sebagainya. Kemudian Baru Ana Keluarkan sebagai buku lah Dan Kalau tengok dalam Apa pusaka negara Dia ada ni lah Dia ada Dia panggil apa OPAC -O OPAC ni Apa Online repository, Maksudnya Online catalogue lah So Biasanya Ana Ana pergi Ana, Kita type nama kita Nanti keluar Buku-buku-buku lah apa Yang kita pernah terbitkan kan Yang ada dalam simpanan Ni sebenarnya Ada dua kan Sebenarnya ada banyak lagi Buku-buku kan Ha, jadi, bermula dengan blog yang kita pun tak tahu blog tu apa. Jadi, sikit-sikit si, lah. Ha, maksudnya, kita belajar uh, dengan kita membuat kan. Ha, learning by doing lah. Ha, lepas tu ada anak apa, uh, pakai dengan kawan-kawan, tulis antologi puisi dan sebagainya. Ha. Lah. Ha, jadi, ini cadangan penulisan lah. Ha, kita ni boleh tulis. Uh, macam yang cakap tadi lah, kita, imaginasi kita je yang apa membataskan kita kan. kita boleh tulis pengalaman kita ikut tarbiah kan. pengalaman belajar dekat materi, kan. pengalaman uh, apa? belajar di IPT. Bila nak baca buku Ustaz Darus, ah uh, Kembala Ustaz Darus 1963 yang ditulis oleh Isa Ibrahim dengan Ustaz Darus tu. Wah, oh, ana rasa buku tu sangat baguslah. Ah ha, terutamanya bila Ustaz Darus ni dia memang sangat partikular dia memang dia ada jurnal peribadi dia dia tulis kan uh, apa peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam hidup dia ni dia tulis dalam dia punya diary kan uh, jadi bila ana baca tu ana rasa macam wish menyesal zaman aku belajar dulu aku tak simpan diary kan uh, jadi ana cadanglah Pada sahabat-sahabat yang baru nak masuk IPT baru nak mula belajar ni uh, simpan diary kan maksudnya so, apa yang kita uh, lalui kita tulis kan mungkin kalau kita ada dengar satu syarahan ataupun kita ada dialog Uh, yang kita rasa berharga dengan Pensyarah ke dengan kawan-kawan Benda tu semua kita kena tulis kan uh, Sebab Benda tu nanti uh, Mungkin kita rasa sekarang tak berharga kan uh, Tapi Zaman kehadapan nanti Bila kita buka balik ush, Oh dulu aku pernah Ma. Jadi Ana Sekarang ni dalam usaha <laughs> Nak baca balik Buku-buku Macam -buku catan lama Ana Kat materi Dekat uh, Apa Dekat uh, Tempat Ana belajar dulu Dan uh, banyak sebenarnya nak jumpa balik oh sebenarnya dulu aku ada tulis benda-benda ni kan ha, jadi uh, kalau kita tak tulis kita tak tahu kan ha, jadi memang uh, pentinglah bagi anak kan? kita tulis uh, apa pengalaman kita apa yang kita rasa sejarah kita dan sebagainya kan? eh, pengalaman kita berbakti kepada masyarakat eh, ni benda yang sangat penting lah eh, pengalaman mendidik kan ha, sejarah keluarga ini salah satu <coughs> projek yang anak anak buat untuk diri anak lah. nak tulis pasal sejarah keluarga anak sebab kalau belah belah mak anak ni dia ada sejarah yang menarik sikitlah apa atuk ana tu orang banjar generasi ketiga dekat dekat Perak dan nenek adalah orang Kampar memang waktu kecil tu dia berhijrahlah daripada Kampar dekat Sumatera naik naik kapal pergi kat Singapura lepas tu pergi ke Perak jadi sejarah keluarga tu kan, kan? kalau kita tak tulis memang anak kita memang tak tahu kan Anak kita pun mungkin tak pernah apa sembang dengan dia punya nenek dan sebagainya kan. Dia punya apa, moyang dan sebagainya. Jadi kalau kita tak tulis memang mungkin generasi lepas tu memang tak tahulah kan. Dan kita kat Malaysia ni ada satu tradisi yang bagus lah. Maksudnya bila air raya kan kita balik kampung. Tapi biasanya orang balik kampung ni orang tak. Anak nasi itu satu peluang yang menarik kan. Kita boleh sembang dengan nenek kita tu. Aa, kita mungkin rekod kan temu ramah dengan dia orang kan kita rekodkan dia punya cerita aa, bila dia orang dah tak ada nanti baru kita menyesal wish rugi dulu kan aku tak tanya kan aku aa. jadi kena lah kita buat benda tu kan aa, bila kita balik kampung tu taklah kita balik secara sia-sia makan kuih raya jumpa jumpa salam-salam balik kan maksudnya ada something yang kita dapat yang kita boleh tulis kita boleh <coughs> rekod kanlah juga sejarah penubuhan kelab kan Ha, kalau ada kelab suka didik ni ha kena tulislah ha, sejarah dia daripada mula dia macam mana kan ha, mungkin sebelum suka didik ni nama dia apa kan ha mungkin apa orang yang pertama dia kan ha, orang yang kedua dia generasi yang seterusnya macam mana ha, apa tu ada cabaran apa duit tak cukup dan sebagainya ha, mungkin kelab kena apa ada musibah melanda dan sebagainya ha jadi benda tu menarik eh sebenarnya kan ha, mungkin ha, suka didik generasi yang akan datang kalau dia nak baca, dia boleh pergi. Ha, dia boleh pergi pusat kat materi. Dia boleh ambil satu buku. Oh, ni tengok. Dia boleh baca. Tapi kalau tak ada orang tulis, tak ada tahu lah. Kan? lah. Ha, mungkin ada lah kot penulisan-penulisan uh, dekat Facebook dan sebagainya. Ha, tapi mungkin dia pun tak friend dengan kita dekat Facebook. Jadi, dia pun tak boleh baca lah. <coughs> ha, bukanlah nak kata tak bagus tulis dekat Facebook. Maksudnya, bagus. Tapi Facebook ni susah sikit. Kita nak cari balik kan. Kita nak, nak search dan sebagainya kan. Dan boleh juga kita menulis. Uh, antologi puisi kan macam mana Aziz tulis ha uh, kita kumpulkan puisi-puisi kita cerpen kita kan ataupun kita ada esei-esei kita kumpulkan kita jadikan antologi antologi ni maksudnya kita kumpulkanlah uh, apa apa benda dia maksudnya dia tak ada uh, kalau contoh satu novel eh dia ada naratif yang bersambung kan uh, kisah orang ni ada episod-episod dia sampai tapi cerpen ni uh, <coughs> antologi ni uh, mungkin penulisan satu dengan dua tu dia tak berkaitan tak berkaitan mungkin dia orang lain yang tulis ha, tapi dia di, di, dicantumkan lah kan kalau kat sekolah tu kita ada macam-macam antologi lah zaman anak tu si hijau warna daun kan ada banyak penulis dalam tu kan ada puisi ada cerpen ada apa sajak dan sebagainya kan jadi maksudnya dia gabungkan. tu maksud antologi lah ha, now, dulu tak tahu antologi ni apa benda kan Ah ha, ini penulisan ringan. Tak semestinya kita ni bila nak menulis tu kita kena oh kita kena buat buku ni kan. Ha, tak kan. Sebenarnya kita boleh terbitkan dalam bentuk zin kan. Zin ni maksudnya dia macam magazine. Tapi dia tak formal macam magazine lah. Magazine dia ada ISSN kan. Ha, dia daftar dengan pusat negara. <coughs> zin ni kita boleh buat sendiri je kan. Ha, mungkin tebal dia tak tebal lah. Nah, tak ada contoh pula kalau ada contoh nak boleh tunjuk zin ni macam ni nipis je kita tulis kita boleh pergi putus tape sendiri je ha, dan kita buatlah cover sikit cantik ah ha, dan stapler kalau tengok ni nutmeg ni uh, zin yang ditulis oleh persatuan uh, penulis pulau pinang lah. Uh. dia menulis dalam bahasa inggeris uh, jadi uh, dia kumpul lah kan penulis-penulis dia dia kumpulkan penulisan kemudian dia putus state dia letak satu cover ada stapler dia jual uh, jadi Z ni pun boleh kita jadikan uh, kita punya apa uh, produk penulisan lah. Ha, mungkin kalau Z ni mungkin dah 2-3 edisi kan. Ha, kalau tengok ni volume 4 kan. Nutmeg ni volume 4. ada <coughs> dan diorang memang dah uh, lepas beberapa Z ni dia kumpulkan balik Z tu dia jadikan buku. Ha, jadi tak semestinya kita kena keluar buku terus kan. Kita boleh juga kumpulkan dulu dalam bentuk Z ni. Uh, dan kemudian kita compile balik Dan kita bukukan uh, Dan zin ni kita boleh jadi Kita jual uh, Dan dalam masa yang sama Kita boleh dapat pendapatan lah kan uh, Kita tulis kecil-kecil kan uh, Jual lah Satu lima ringgit Enam ringgit ke uh, Jual Sesama kita boleh Dekat sahabat-sahabat pun boleh kan uh, Dan uh, Dalam masa yang sama Kita dapat duit Dan dalam masa yang sama juga Kita boleh kumpulkan Kita punya uh, Penulisan hmm, Sekejap mana? maaf Okay. Uh, Ana dulu sebenarnya dulu menulis uh, sedikit demi sedikit lah. Kalau siapa yang baca <coughs> buku berfikir tentang pemikiran tu, uh, ada orang yang kritik yang kata, buku ni macam pelik kan? Tiba-tiba cerita pasal ni. Tiba-tiba lepas tu dia jelompat pergi kat sini kan? Uh, sebab, sebab dia adalah buku tu adalah uh, kumpulan penulisan lah. Bukan Ana duduk uh, duduk satu hari Ana pun tulis daripada awal sampai habis. Tak. Ha, jadi ada yang benda anak tulis dulu, waktu masuk kat depan, tulis kemudian masuk kat belakang dan sebagainya. Dia bercampur-campur kan. Ha, dan anak, kumpulkan, anak, cubalah. Susun balik. Tapi ha, sebab dia penulisan dalam masa lima tahun, jadi memang susah nak kumpulkan. Uh, ha, maksudnya nak susun betul-betul cantik. Ya. Lah. Ha, jadi kadang-kadang orang boleh orang, orang, boleh rasa lah, oh dia dia ada macam lompat sikit lah maksudnya kan. Ha, jadi Bagaimana tak apa lah Orang nak kritik tu tak apa lah Sukati orang nak kritik kan Sukati kita, kita nak tulis macam ni kan <laughs> ha, Jadi bagian yang paling penting adalah Kita tulis dulu kan ha, Step pertama untuk uh, Menulis ni adalah kita tulis lah Dan Tulis tu tak penting Idea tu bernas ke tak bernas ke Ada orang baca ke Orang suka ke tak suka ke Tak penting ha, Jangan fikir lagi benda tu Yang pertama sekali adalah Kita tulis je Apa yang kita nak tulis kita tulis ha, Kita jangan letak Uh, dekat dalam pada peringkat awal lah kita jangan letak sebarang apa batasan ataupun limit kan uh, macam ni ah pak cik ni pak cik Seneca ni Seneca ni uh, apa ahli falsafah Greek lama lah. dia kata jika anda nak jadi penulis anda harus menulis uh, jadi itulah kan kalau kita nak nak jadi penulis memang kita kena menulis lah kan uh, tak boleh lah kita nak jadi penulis tapi kita tak tulis kan jadi jangan risaulah di peringkat awal ni kan uh, ada orang nak baca ke kan sesuai ke tak sesuai jadi buku kan uh, idea ni orang terima ke tak terima kan. benda tu jangan fikir lagi kan benda tu kemudian yang penting adalah kita tuang dulu apa, apa benda yang ada dalam diri kita dalam dalam minda fikiran kita ni kita tuangkan dulu kat atas kertas tulis dulu semua kan uh, tulislah kan. tak kisahlah apa grammar tak grammar betul tak betul tulis dulu uh, dan kemudian nanti baru kita akan Uh, mula susun <tuh> dan betulkan balik. Ha jadi inilah langkah pertama kan. Ha kita kena terjun. Terjun ni maksudnya pergi je anak-anak ni <guruh> berbeza sikit dengan orang lain. Orang lain kadang, -kadang dia ber berseng, berbincang kan. Berbincang kita kena buat ni, kena buat, kena buat ni, kena buat ni, kena buat ni. Tapi lalas tak buat. Jadi anak ni jadi macam kita buat eh dulu. Tengok nanti jadi je, macam mana. Ha jadi <guruh> macam tu juga dengan menulis ni, anak dulu ah ha, kita tulis dulu eh, Tengok ha, ni, eh uh, ada penerbit ke tak ada penerbit, tak ada penerbit, aku tulis aku terbitkan sendiri. Ha jadi maksudnya kita tulis je dulu. Ha, tak perlu lagi risau, ha kita ni nak jadi terkenal ke tak terkenal nanti kan. Ha benda tu tak payah fikir lagi kan. Yang penting adalah kita tulis je dulu apa yang terbuku di hati ya. Kan. Ha dan kadang-kadang ada juga eh uh, uh, sahabat-sahabat yang nak menulis ni datang kat dalam dia kata, "Ish, nah, ni nak menulis tapi takut kan kalau buat salah ke kan, nanti kan orang kata apa pula kan. Masalah tulis nanti Hang, Hang ni siapa nak tulis ni Ah, Hang ni siapa nak tulis ni, Ana dah dapat banyak kali lah. Awak ni siapa? Awak ni tak ada PhD nak tulis-tulis ni. Tapi, Ana tulis tak? Tak kisah. Cakap apa, cakap lah. Jadi, dan kita memang kadang-kadang kita tak tahu bentuk akhir penulisan kita. Mungkin kita ada idea pada awalnya. Oh, aku nak tulis pasal benda ni. Tapi, bila kita mula menulis tu, kita akan hadapi masalah-masalah Oh data tak cukup, tak ada bahan dan sebagainya ha, Kita kena tukar sikit lah ha, Jadi kita tukar sikit Tapi kita teruskan juga lah ha, Jadi mungkin produk akhir penulisan kita tu tak sama macam idea awal kita menulis tu kan ha, Tapi jangan rasa itu sebagai kesilapan tak Sebenarnya itulah proses untuk kita belajar dalam penulisan ni kan Maksudnya penulisan ni bukannya kita ada satu idea Kita buat, kita dapat 100% sama dengan idea kita Tak kan dia akan ada perubahan-perubahan uh, Waktu kita mula menulis proses kita tu Nanti ada perubahan uh, Ada yang kita rasa tak sesuai dan sebagainya Ada yang kita rasa ada masalah Kita akan tukar Mungkin idea awal kita, kita rasa macam bernas Tapi bila lama-lama kita tulis tu Kita rasa tak lah berapa bernas kan. Jadi kena tukar sikit kan uh, Jadi memang itu adalah proses biasa lah Dalam penulisan ni uh, Jadi itu bukan kesilapan Itu adalah proses penulisan Maksudnya kita belajar Baru kita tahu, oh sebenarnya tak boleh buat macam ni, kena buat macam ni ha, Jadi, itu bukan kesilapan, itu adalah proses kita nak belajar lah kan. ha, Sebab kalau kita tak mula, kita tak tahu lah ha, Kita tak tahu sebenarnya kena buat macam mana kan Dan sama juga dengan macam penulisan kan ha, Bila kita mula tu, ha, nanti bila semakin lama tu Kita ada pengalaman, kita ada perspektif Dan kita punya pemikiran pun akan berubah Penulisan kita pun akan berubah ha, Jadi, benda tu adalah satu benda yang fitrah Maksudnya bila mana kita tahu lagi banyak lagi ni Kita rasa Apa benda yang lagi sesuai untuk ditulis Apa benda yang tak sesuai untuk Kita tulis macam mana uh, Benda ni nak ditulis kan Macam mana benda ni nak Supaya orang dapat rasa apa yang aku rasa kan ha, Jadi benda tu bukannya uh, Kita duduk tulis Dapat terus tak <laughs> Maksudnya kita kena uh, lalu Mungkin ada satu malam kita duduk Tak ada apa yang keluar kan tak boleh nak tulis apa pun tak boleh Ha, jadi nak buat macam mana kan? Ha, esok malam kita, kita duduk lagi, kita, kita cuba lagi. Ha, jadi itulah proses. Bukannya sekali kita duduk, oh berjaya terus satu buku lah, siap. Ha, bukan dia bukan macam tu Ha, ha jadi yang macam mana kata tadi lah, ha, setiap orang kita ni, Allah ciptakan kita ni, uh, ada uh, kisah hidup yang tersendirilah. Ha, kisah hidup uh, tak ada orang yang sama kan? Ha, setiap orang dia ada kisah hidup sendiri kan. Dia ada mak bapak dia yang lain. Ha, rumah yang lain kan. Ha, duduk kat negeri lain. Ha, apa Belajar sekolah lain. Cikgu yang lain. Ha, mungkin cikgu bahasa Melayu mana tak sama dengan cikgu bahasa Melayu budak kat Matri zaman sekarang kan. Ha, walaupun duduk belajar kat Matri. Ya. jadi kisah dia akan berbeza lah. Ha, cara penyampaian uh, pun berbeza. Jadi cerita dia pun akan berbeza lah. Ha. jadi setiap orang dia ada cerita yang berbeza. Tak ada orang yang cerita dia sama dengan orang secara 100% mesti ada lain kan ha, jadi setiap orang ni dia boleh menulis cerita dia yang tersendiri kan setiap daripada kita ni ada cerita yang tersendiri yang orang lain tak ada kita je ada kan ha, jadi kita kena tulis cerita kita kan kalau kita tak tulis ha, cerita kita tu nanti akan mati bersama kita lah ha, dikafankan bersama dengan banyak kita kan jadi tak ada orang yang generasi yang akan datang ni boleh baca dia tak tahu pun apa benda lah ya. atuk aku dulu fikir lu kan dia tak boleh baca kan mungkin waktu tu Facebook pun dah bankrupt ha, jadi apa posting kita dalam Facebook semua dah tak ada dah tak ada orang boleh baca kan ha, walaupun bernas lah penulisan aku kat Facebook tu bernas lah ada seribu orang share ha. tapi tiba-tiba Facebook dah bankrupt ha. jadi tak ada lah ya. ha, jadi perlu pada kita untuk uh, kumpulkan buku kan terbitkan kan, supaya generasi akan datang dia boleh Uh, tahulah kan akan cerita kita kan Okey, ini langkah seterusnya kan. Bila mana tadi kita dah kita dah keluarkan kan, kita dah kumpulkan penulisan kita ni, uh, kita perlu menulis lah kan. Uh, kalau macam Ana dulu, Ana suka uh, kumpulkan penulisan Ana tu dalam blog kan. Dalam blog, uh, kemudian ada juga yang Ana dalam apa, file word kan. Ada juga yang dalam diary yang fizikal kan. Uh, jadi, kita kumpulkan tak apa. Uh, itu semua adalah platform kita nak menulis, kita Uh, tulis je mana yang kita rasa selesa Ada yang kita rasa selesa tulis kat Facebook Kita tulis kat Facebook Mana yang kita rasa tak selesa tulis kat Facebook uh, Kita selesa tulis tangan uh, Kita tulis tangan uh, Kemudian nanti uh, Bila kita menulis-menulis-menulis ni Dah banyak nanti kita kumpulkan Dan kemudian baru kita susun Kita susun Dan kita sunting lah Kita sunting mana yang kita rasa tak sesuai Ayat tak masuk akal Ayat tergantung uh, Benda ni tak cukup contoh Uh, dan kemudian kita boleh bila dah siap tu kita bagi kat orang lain untuk baca kan. Mungkin kita boleh bagi kat kawan kita dia baca. Uh, sebab bila orang lain baca ni dia nampak apa benda yang kita tak nampak. Kita tulis sendiri. Kita ada benda yang kita rasa oh aku dah tahu lah benda ni kan. Tapi bagi orang lain yang baca dia rasa ish ni tak masuk akal ni apa. Apa, apa maksud kau yang ni Jadi sebenarnya kita rasa benda tu dah cukup terang kan. Tapi bila orang lain baca oh rupanya orang tak dapat faham apa yang kita nak sampaikan jadi mungkin ada satu ayat tu kita kena terangkan dengan dua tiga ayat lagi kan untuk menerangkan idea kita ha jadi itulah sebenarnya kita kena bagi jugalah ha. sebelum nak terbitkan ni bagi kat orang lain untuk orang lain baca ha dia dia masuk akal tak bagi bagi dia kan ha. kemudian kita boleh terbitkanlah okey ha ni bagaimana kita nak menulis ha. ni ada satu kata-kata lah -kata, yang dikatakan oleh Franz Kafka dia kata kalau satu buku tu tak memberi satu ketukan kepada kepala otak kita ni Jadi mengapa kita nak menulis kan? Bagi dia adalah penulis ni maksudnya mesti spark something lah Mesti bagi orang tu berfikir something Bagi orang tu rasa something lah ha, Jadi menulis kita ni kena ada kesan lah kepada orang ha, Itu maksud dia kan ha, Ni gambar ni curi kat mana eh? Alamak tak ingat Kat Facebook kot ha, Ada gambar kat sini Ha, jadi, siapa yang ada gambar kat sini Maksudnya dia boleh menulis lah ha. Maksudnya kita semua ni Boleh menulis kan Mustahil lah orang tu boleh masuk materi kan Boleh masuk khusus materi pula kan. Tapi dia tak pandai menulis kan Macam mana dia nak jawab exam kan Tak boleh tulis kan ha, Mesti dia boleh menulis kan Kita daripada kecil ni kita belajar Daripada tadika, belajar ABC Lepas tu belajar sekolah rendah Buat karangan Aku sebatang pen Aku sebuah peti ais Aku sebatang pokok kemudian masuk materi pula kan, belajar buat karangan. Ada apa, tata bahasa, sajak lah, simili, metafora, anafora, alam flora dan lah sebagainya. jadi mestilah, kita ni sebenarnya dah ada dah asas untuk menulis ni. Sebenarnya tak perlu dah kita. <laughs> kalau dah sampai level kosong materi tu, dah ada bukan setakat Anafora, metafora ni dah ada balorah lah, insya Allah dan sebagainya Jadi sebenarnya kita ni memang dah pandai menulis lah Tinggal mana kita nak tulis ke tak tulis Itu je kan eh, persoalan ni sekarang ha, Jadi <coughs> Kita ni bukan nak bincangkan kemahiran menulis kan Maksudnya apa Apa le soalan ni tadi ya eh? Kejap eh Bila pula Bagaimana kan Uh, bagaimana tu bukanlah kita nak kata bagaimana kita nak menulis tu Sebab kita memang dah tahu dah kan, cara nak menulis kan uh, Kita boleh pegang pen, kita boleh ada buku, kita boleh tulis kan Sekarang kita ada apa telefon bimbit, kita ada komputer, kita boleh type dan sebagainya Kita dah tahulah kan bagaimana nak menulis tu Tapi kita nak bincang kan uh, Bagaimana kita nak tulis ni secara kritis uh, Kritis ni maksudnya uh, Kita tak sekadar menerima saja sesuatu idea tu tapi kita bincang kan ha, kita bincangkan kritikan terhadap idea tu kan apa apa pandangan yang menyokong, pandangan yang tak menyokong dan sebagainya maksudnya penulisan kita tu ha, merupakan satu perbincangan yang kritis lah maksudnya ha, tak sekadar terima je kan ha, jadi ada juga ha, kita masukkan hujah-hujah lawan kita dan sebagainya kemudian kita jawab balik dan sebagainya ha, itu lah maksudnya penulisan yang kritis lah Ha, uh, dan kita ni sebagai orang Islam ni kerana kena berani berfikir lah. Kadang-kadang uh, ada orang kadang, kadang dia takut nak baca buku-buku falsafah barat. ni, eh, kan? Ish, bahaya ni buku ni kan. Nah, dia aku jadi aku ni sesat pula kan. Uh, tapi masalah dia adalah orang-orang uh, barat ni tak takut baca karya-karya Islam ni. Dia tak ada pula. Uh, contoh eh, uh, orientalist orientalis yang terkenal Bernard Lewis eh. Kan. Bernard Lewis ni orientalis yang terkenal lah Dia penulis pasal Islam Bernard Lewis tak takut lah nak baca buku-buku Islam ni kan. kan? Oh, tak ada pula dia kata, ush, lagi ya, kalau aku baca buku Imam Ghazali ni, aku terjadi Islam lah kan. Aku terjadi Wahabi pula. Ha, tak ada, dia, dia, pun tak takut kan. Nak baca buku-buku kita. Tapi kita ni takut. Takut, ush, bahaya kan baca buku-buku barat ni kan. Ha, lagi sesat pula kan. Ha, jadi kita jadi satu generasi yang tak boleh nak menjawab persoalan yang barat. Lontar kan. Sebab kita pun tak baca buku dia kan. Kita pun tak tahu apa benda dia tulis kan. Ha, jadi kita tak boleh jadi orang yang berfikir kalau kita tak berani. Nak membaca pun tak berani. Ha, belum lagi kita mengkritik idea barat kan. Ha, ha, jadi, uh, dan idea-idea barat ni sebenarnya ada jawapan dia kan. Dan uh, banyak sebenarnya orang-orang Islam uh, menulis, menangkis idea-idea barat ni. Contohnya macam uh, Syed Hussein Al-Atas dia, dia tulis buku kan. Uh, dia menangkis fahaman-fahaman. Uh, apa relativisma, relativisme marxisme uh, fahaman uh, apa uh, rasionalisme dia tulislah kan uh, rasionalisme ni yang mana yang Islam rasa kata sesuai mana yang tak sesuai dengan Islam uh, jadi uh, dia nak tulis tu so dia kena baca buku barat baru dia boleh tulis tu <laughs> jadi tapi kita ni kadang-kadang kita macam Ish. Bahaya ni kan, baca ni, sekejap tak beriman buat aku nanti ha. Uh, Ha, jadi kita tak boleh nak menjawab lah kan. Ha, kita tak boleh berani berfikir. Ha, jadi uh, kita kena, kena kena, baca lah kan. Ha, terutamanya buku-buku orientalis. Kalau kita tak baca, dia akan jadi naratif tentang Islam kan. Orientalis ni ditulis pasal benda-benda pasal Islam. Ha, jadi orientalis pula yang boleh definisikan orang Islam ni macam mana. Ha, sebab kita tak tulis. Kita tak tahu dia dia sedang menulis pasal kita kan. Dan kita tak menjawab pula penulisan tu kan. Kita tak kata, oh sebenarnya penulisan ni salah kan. Orang Islam ni bukan macam ni. Orang Islam ni macam, -macam ni. Tapi kita pun tak baca buku tu. Ha, jadi kita tak boleh nak jawab lah. Ha, kita pun tak tahu kan. Ha, oleh itu sebab tu kita kena berani lah. Ya, membaca buku-buku ha, hafaz ke, buku-buku barat ke, buku-buku yang mengkritik Islam ke. Ha, kita kena berani baca dan kita kena berani menjawab. Kan? Ha, kita bagi ya, jawapan kita kan. Ha, sebenarnya apa yang salah dalam pemikiran dia kan. Uh, dan dalam ayat Al-Quran, Allah terang. Ya. Eh. sikit. Ya. Eh. Eh. Abi ilio pula. Dan ayat dalam Al-Quran berkenaan dengan berfikir ni memang terlalu banyak. Ah. Ha, uh, ni salah satu je lah, kan. Afalah eh. kan. Uh, tidakkah kamu berfikir kan. Dan dalam ayat Al-Quran pun Allah terang banyak kejadian-kejadian uh, alam kan. Allah nak suruh kita Ha, tengok kan, ilmu-ilmu alam ni merupakan ilmu yang orang Islam kena ada lah. Ha, tak boleh kita sekadar cedok ilmu alam yang barat tulis kan. Kita sendiri kena menulis ha, pasal ilmu-ilmu alam kan. Ha, jadi orang Islam ni kalau menurut Al-Quran tak boleh takut lah untuk berfikir kan. Buat dari minit lagi. Ha, ni. Ini skip lah. Uh, ini pun macam dah. Ini, uh, jadi <coughs> mungkin uh, salah satulah macam mana kita nak jadi kritis ni kita kena keluar lah Dari tempat yang uh, kita rasa selesa kan. Mungkin kita kena pergi juga kan. Uh, bukan sekadar kita hadir program-program kita je Kita pun kena pergi program orang lain kan. Kita pergi jadi spy lah, Kita tengok oh dia ni buat apa kan uh, Kita pun boleh belajar tengok orang lain, masyarakat lain macam mana cara berfikir dia kan Ha, dan kemudian kita berdiskusi dengan orang yang ada pandangan yang berbeza kan. Ha, kita bergaul dengan kawan-kawan yang uh, bukan bukan macam kita kan. Bukan yang uh, apa duduk musola ulang hafazan. <laughs> ha, jadi kita kena kawan dengan dia orang tu kan. Sebab kalau kita tak kawan dengan dia orang ha, jadi dia orang pun tak tak sempatlah nak mengenali kita kan. kan? Ha, jadi kita kena keluar daripada tempat yang selesa tu kita kena tengok masyarakat kita ni macam mana kan. Ha, bila orang kritik kita, kita kena berani balas balik. Oh, hang, hang, hang. Kenapa hang cakap macam ni? Ha? Kita balas lah. Kita, aku cakap macam ni sebab-sebab macam ni. Ha. Dia. Jadi maksudnya, kita kena keluar. Tak boleh orang kritik dia, kita, buat senyap pun. Ha, biar dia cakap apa pun. Tak apa lah. <laughs> ha. jadi, kita kena apa? jadi satu apa, umat yang berani. Berani keluar dan juga berani apa menyatakan kebenaran. lah. Ah, uh, ni pun rasa tak relevan. Ah uh, ni <coughs> sebab masalah ni eh. Ada uh, 3 minit ni. Ah uh, ni media-media penulisan lah. Uh, kita banyak boleh menulis di Facebook boleh, di blog boleh, di laman web, buku, ebook. Ah uh, Cumanya um, ni contoh lah. Bahan-bahan uh, online ni, dia tak dijamin kekal lah. Kalau dulu ada Friendster, MySpace, sekarang dah tak ada kan. Eh. Jadi, um, bukanlah nak kata kita tak boleh menulis online. Boleh menulis. Uh, cuma kita hendak juga lah ada satu kopi. Uh, mungkin di tempat lain lah. Mungkin di blog. Kita tulis kat uh, Facebook. Kita pun kopi kat blog kita. Uh, supaya benda tu uh, boleh uh, selamat lah. Kalau jadi apa-apa kan, tiba-tiba Facebook bankrupt ke. Ada selamat kan Dan kita ada juga copy mungkin dalam Word file dekat dalam ya, Laptop tu kan Sebab syarikat-syarikat besar contoh Google lah Google dulu dia ada Google Plus Google Plus ni konon-konon dia nak lawan macam Facebook lah Tapi dia gagal Kemudian di, pada bulan April 2019 Dia tutup lah Google kata memang tak boleh lawan lah Facebook ni Jadi Google tutup dia punya Google Plus Jadi kandungan dalam Google Plus dah tak ada lah sekarang lah Jadi Apa yang kita rasa online tu mungkin kita rasa ada sekarang kan tapi zaman masa depan mungkin dia dah tak ada. jadi perlu juga kita ada benda tu dalam bentuk physical copy lah. Jadi buku ni sebenarnya masih lagi relevan lah. ni dan kalau kita tulis buku, kita kena akan daftar dengan pusat negara lah, yang dipanggil ISBN tu. International Standard Book Numbering tu dan kita kena bagi dekat pusat negara lima kopi lah. jadi kalau buku-buku tu Hilang kat kita uh, dekat pusat negara dia lagi Dan pusat negara ni dia bukan sekadar simpan dekat, dekat pusat kat negara Dekat jalan Torazak lah uh, Dia ada juga uh, satu kopi kot dia simpan dekat uh, tempat simpanan bencana lah. Maksudnya kalau ada bencana yang ada berlaku kat Malaysia ni Ada gempa bumi ke gempa tsunami ke apa uh, Buku tu masih selamat di pusat simpanan bencana lah uh, Jadi buku tu akan bertahan lama lah Uh, macam kita kata tadi lah ya, Buku ulama-ulama Islam ni banyak kan Dan sebagian banyak juga yang tak sampai kepada kita kan uh, Sebab zaman dulu belum ada Mesin fotostat dan sebagainya kan uh, Bila berlaku banjir dan sebagainya Kadang-kadang tulisan tu tak diselamat, Tak berjaya diselamatkan kan uh, Jadi uh, Pusatkan negara dia adalah cara simpanan dia Dan insyaAllah lah uh, Kalau dia ada kopi Tulisan kita tu insyaAllah Dia akan terpelihara lah kan? uh, Tapi tak ada benda yang kekal dalam dunia ni kan Kan Uh, baik, uh, itu sajalah kot daripada Anah. Uh, InsyaAllah uh, bila kita membaca ni, kita berbicara dengan generasi lalu dan dengan menulis, uh, insyaAllah kita ber, berbicara dengan generasi yang akan datang. Uh, jadi itu sajalah. Uh, keluar gambar Amirul lah. Ada apa-apa soalan? Ana buka lah sebelum kita pergi rehat. Amirul ada soalan ah eh Amirul? Pengerusi ada soalan? Eh. Kan nak cakap seorang-seorang ni? Oh, ada soalan? <laughs> Terbaik tak rugi join. Bukan, itu kan soalan tu, Amirul. Ah, ha, Naimah Abdul Hadi boleh tanya, boleh buka buka mikrofon tanya. Media yang sesuai digalakkan untuk publish pemesan yang begini. Okey. Ah uh, sebenarnya Uh, kalau ada blog, ada blog pun dah okey lah sebenarnya kan. Uh, blog ni maksudnya, apa ni, uh, free lah, free. Maksudnya kita tak perlu nak invest apa-apa. Tapi Ana ada juga, uh, contoh ni, ni website ni, kadang-kadang uh, website ni sebenarnya Ana buat dengan kawan-kawan Ana. Uh, uh, Ana nak kumpulkan mungkin penulisan siapa-siapa, sahabat-sahabat saibah kan, kadang-kadang nak masukkan dalam ni. Jadi kalau mungkin ada uh, ahli suka didik ke apa yang uh, nak Menulis uh, Untuk masuk dalam website ni Boleh hantar kat Ana pun boleh lah kan? uh, Sebab kadang-kadang website ni macam <laughs> Maksudnya tak ada Tak ada apa-apa kan uh, Jadi uh, Bagi Ana kalau ada blog sendiri pun Dah okey lah kan? uh, Sebab apa ni uh, Percuma lah Maksudnya kita tak payah nak belanja apa-apa kan Tapi kalau macam ada website uh, Mungkin lagi baik lah sebab website ni kalau sebab kalau blog ni dia lebih bentuk pada peribadi lah. Maksudnya dalam kita punya blog tu kita je tulis hmm. dalam blog tu kan. jadi tapi dalam website ni uh, kita boleh ada banyak penulis kan. Uh, ada ramai-ramai uh, lah. Saibah-saibah ke serata orang boleh masuk dalam satu website ni semua masing-masing menulis. Dan uh, then bila kita content tu maksudnya dia berterusan lah. Dia berterusan. Kita boleh post banyak content lah. Uh, tapi kalau blog ni dia mungkin depend on kita je lah. Ha, kalau kita rajin, blog tu dia akan jadi ada lah konten banyak. Tapi kalau blog uh, kita malas, jadi blog tu seluar lah, tak ataupun jadi orang kata apa, blog bersawang lah. Ha, jadi tapi kalau website ni, mungkin kalau kita malas ada orang lain tengah uh, menulis kan. Jadi dia akan sentiasa ada kan. Ha, jadi uh, sebab tu Ana, Ana tanya juga dalam meeting dengan suka didik sebelum uh, bengkel ni, Ana tanya ada ke uh, suka didik ada ada blog ke dan sebagainya kan. Uh, belum ada blog ataupun web uh, Jadi kalau Nak buat sendiri pun boleh, kalau tak nak buat sendiri uh, Nak guna website Ana ni pun boleh Ana dulu sebenarnya nak kumpulkan Sahabat-sahabat kan, tapi sahabat-sahabat pun Banyak uh, yang Nak kata malas pun mungkin, tapi mungkin juga Banyak komitmen lain kan, jadi dia orang pun tak menulis sangat Yang menulis adalah Ana dengan Kawan Ana seorang Dan kadang-kadang kita orang ambil juga lah, Penulisan yang kita rasa menarik, kita orang masukkan Dalam kita orang punya web Ha, tapi kalau sahabat sahibah daripada Suka Didik nak join Nak masuk nak publish ha, Penulisan dalam blog ni digalak digalakkan lah ha, Nak jadi admin pun boleh nanti Ana bagi jadi admin ha, Sebab dia tak ada apa-apa pun website ni sekadar nak Mengeluarkan penulisan je kan. Tapi kalau nak ada blog sendiri untuk peribadi pun boleh juga kan Nanti ha, bergantung pada kehendak macam-macam lah Menjawab ke soalan Naimah? Ah dia sebenarnya semua beginner anak apa beginner lagi sebenarnya sama je sebenarnya kita level. Okey, ada ada soalan lain? <laughs> ni, eh khusyuk ni. Jabil, Jabil. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, sampai pukul apa, apa ni? Empat sengah ke boleh? Ke ada orang nak pergi mana-mana macam mana, -mana? Um, cuman, eh? <laughs> tak? Sampai empat sengah ha? Kalau ikut tentatif empat sengah, ya. Yeah. okay, okay. Hmm. Tak apalah. Macam ni, macam ni Ya. Ha? Uh, jadi yang baki selain daripada Fatimah Bukhari, Naimah Hadi dan Ainu ni hutang lah dengan Ana. Nak uh, jadi tak apalah. Uh, sebab Ana pun tak adalah berjaya habiskan lima muka surat. Jadi anak rasa yang berjaya habiskan ni dia dah memang menulis sebelum ni lah. Ha, jadi uh, sebelum tapi yang baki ni memang kena hantar kat Ana sebelum hari ni Ya. Wajib kan? wajib. Tak hantar dosa lah. Cik lah. <tosod> ni wahabi pula ni. Jadi wajib wajib hantar hari ni lah ya, sebelum 12 uh, malam lah, termasuk Amirul lah. Uh, jadi musafir ke Perak bukan alasan lah Amirul eh untuk tak hantar penulisan hantar kena. Ana. Jadi sebelum Ana serah balik uh, kat Jabil eh, untuk meng meng menghabisi Ana punya sesi ni Ana nak share apa yang Ana tulis lah. Ana sempat tulis Nah, ni nak supaya bagi tahu lah, bukan anak main-main lah, anak amat anak pun memang tulis betul-betul lah. Nanti ingat dia ni main-main je ni. Dia pun bukan tulis pun. Jadi, anak share. Anak memang tulis. Jadi, anak nak baca perenggan yang terakhir. Yang sempat anak tulis. Moga-moga -moga menjadi motivasi. Kepada suka didik untuk siapkan dan hantar. Tengok Ustaz Yazid pun ada ni. Semoga Ustaz Yazid berhantar ke anak. <laughs> Jadi, anak baca sikit. Dua perenggan akhir. Sebelum anak serah kepada Jabil. Yang anak tulis. Dan anak akan masukkan sekali dalam kompilasi antologi buku yang saya akan post kepada antum semua. Pengalaman mereka ini mungkin mereka uh, merasakan sesuatu yang biasa pada hari ini. Namun tugas saya adalah untuk menyedarkan mereka bahawa ia adalah satu perkara yang sangat berharga di masa yang akan datang. Mungkin satu hari nanti anak-anak didik mereka telah dewasa, mereka ingin mencari semula murabi murabiah yang pernah bertandang ke kampung mereka mereka ingin mencari semula orang-orang yang pernah menyentuh dan mengetuk hati mereka bayangkan jika kemudian mereka menjumpai semula penulisan-penulisan warga suka didik dengan nama mereka dan nama kampung mereka di dalamnya tidakkah mereka akan merasa bahagia tidakkah perasaan mereka yang pernah bersama kita pada ketika dahulu akan kembali berbunga jadi inilah yang saya mahu sampaikan yang mahu saya sedarkan Uh, mereka ada semua ini tetapi mereka memerlukan jambatan Biarlah saya yang menjambatnya Mungkin naskah ini nanti boleh dikirimkan Ke sekolah-sekolah lama yang pernah mereka khidmati Mungkin ia akan dijumpai Semula oleh mata-mata anak-anak didik mereka yang berkaca-kaca Merindui suara dan tinta murabi yang pernah mendidik mereka uh, Jadi Kalau siapa yang tak menangis uh, Dengar anak baca tu cik. <laughs> Uh, jadi moga uh, itulah sedikit uh, dan, jadi tulisan nana tu nanti ana akan masukkan sekali ya, dengan tulisan antum uh, dan nana akan bukukan insyaallah uh, jadi tak perlu bayar apa-apa Ini -apa, ya. uh, ni free service lah ya, ana buat ya. <laughs> uh, jadi ana akan kumpulkan ana akan sunting uh, dan kalau rasa nak masukkan gambar-gambar pun uh, nanti bolehlah hantar kat ana ana boleh masukkan sekali dan a uh, ana akan Buat semua sendirilah Ana akan Sampai jadi hard copy Dan Ana akan uh, Post lah Kepada Antum dan Antuna Melalui alamat yang telah uh, Di Diberikan Jadi uh, InsyaAllah uh, Sekali lagi nak ucapkan Terima kasih lah uh, Kepada semua sahabat saya Bah Yang menyertai uh, Perkongsian Ana lah uh, Sehingga sampai ke bengkel uh, Di hujung petang ni Moga-moga uh, apa yang Ana sampaikan ni ada manfaat lah. Dan kalau tak banyak pun mungkin sedikit. Dan moga-moga uh, Ana dapat lah semua. Uh, dalam ni ada 16 pulak orang lah. 16 penulisan tu Ana dapat lah. Uh, di hujung hari ni. dan uh, insyaAllah uh, Ana akan cubalah. Uh, sedaya upaya Ana akan cuba kumpulkan, bukukan. kan uh, dan Ana akan post lah Antum. Mungkin kalau nak buat kopi lebih sikit boleh bagi tahu ana mungkin kalau nak hantar pergi Sabah ke Ha boleh bagi tahu ah ana ana print lebih sikit ha uh, supaya boleh letak sikit dekat persimpangan matri dan uh, mungkin nak hantar kat Sabah ke dan sebagainya. Boleh tahu nah. Jadi insyaallah a uh, setakat ni dulu daripada ana ana ana, ana minta maaf ah lah. uh, andai ada salah salah silap kan dan uh, cakap tak betul dan sebagainya. jadi uh, a moga-moga kita semua ni Mendapat uh, mendapatlah manfaat daripada uh, Konsian ini dan moga-moga yang paling penting lah moga-moga Allah reda lah apa saja yang kita buat ni dan dijadikan sebagai timbalan pemberat amalan yang baik lah bila kita bertemu Allah SWT nanti jadi wabillahi taufiq wal dayah uh, anda serah balik majlis kepada Muhammad Jabil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Ya, insyaAllah. Terima kasih. Jazakumullah khair diucapkan kepada nyampai kita pada hari ini. Uh, sangat apa orang kata informatif dan praktikal lah. Uh, kita boleh terus uh, terus praktik kan. Uh, InsyaAllah um, sekarang ni pun dah masuk waktu nak solat ni kan. Uh, jadi anak pun panjang. Uh, mohon maaf segala salah silap sepanjang anak mengendalikan uh, bersama program ni. Uh, jadi insyaAllah Um, kita tadi tadi pun ana terlupa nak buka majlis balik kan. Tapi tak apalah insyaallah kita tutuplah kita punya program kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan surah al-asr.